السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن محمد رسول الله صادق الوعد الأمين اللهم صل على مبؤث رحمة للعالمين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdat amil sani yafkahu qawli amma ba' Alhamdulillah syukur kita kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala dengan segala limpahan kurnia dan na'mat maka kita dapat bertemu sekali lagi dalam majlis ilmu ini maka pada, pagi, pada malam ini Ustaz membawakan perbahasan mengenai kitab Ar-Ruh yang dikaryakan oleh Imam Ibn Qayyim al Jauziyah. Ini merupakan kitab antara kitab yang terbaik yang mana ia menjadi masterpiece karya agung yang dikaryakan oleh Imam Inuqaim Al-Jauziyah mengenai roh. Wa yas'alunaka 'anil ruh kata Allah. Mereka berkat, bertanya kepadamu wahai Muhammad mengenai roh. Qulir ruh min amri Rabbi. Jawablah roh itu adalah urusan Tuhan. perkara yang berkaitan dengan roh itu adalah urusan Tuhan wa ma utitum minal ilmi illa qalila tidaklah kamu diberikan pengetahuan mengenai tentang roh melainkan sedikit saja artinya tidak ramai di kalangan manusia ini faham tentang roh walaupun dirinya itu adalah roh kita adalah roh di sebalik jasad ni ini kerana sebelum kita berada di alam dunia ini kita terlebih dahulu berada di alam ketika membahaskan tentang wa iz akhad rabbuka min bani adam min zuhurihi mazhuriyatahum wa asyhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala ashidna dan ingatlah ketika mana anak-anak adam ini di mengikat perjanjian dengan Tuhan ketika Allah Taala bertanya kepada mereka ala anfusihim atas diri mereka masa bila tu Lepas tu, ketika dalam keadaan roh. Allah Ta'ala tanya kepada roh, Alastu bi roh. menjawab, Qalu bala syahidna. Ya engkau Tuhan kami dan kami menjadi saksi. Yang menterjemahkan ayat ini, menafsirkan ayat ini ialah Ubay bin Ka'ab. kebanyakan kita, kalau dengar cerita macam ni, maknanya kita ambil daripada tafsiran dari Ubay bin Ka'ab. Nabi kata, Al-arwah junudul mujannadah. Roh ini seperti tentera yang terarah. Artinya ketika ini datang daripada siapa? Roh ini datang daripada Adam sendiri. Min zuhurihim. Datang daripada belakang Adam. Roh daripada Adam, belakang Adam di mana Allah Ta'ala ha, menyapu di belakang Adam. Maka keluar roh ni. Roh ni keluar banyak. Seperti debu-debu putih. Dan bila dia keluar, mana roh ni daripada selepas Adam sampailah manusia yang terakhir yang akan di, diciptakan di peti tentera yang terarah. Artinya bila roh ni dah diciptakan, punyalah banyak, dia tak bersepah macam anak kambing. Yang terarah. Maksudnya semua bertusun ni. Berada dalam saf masing-masing. Dalam saf yang masing-masing. Ini kata Ubay bin Ka'ab. Dan di waktu itulah Allah Taala tanya, "Alastu bi Rabbikum?" Bukankah Aku Tuhan kamu? Maka semua roh menjawab, "Qalu bala syahidna." Ya engkau Tuhan kami dan kami menjadi saksi. Masa itu. Meskipun itu jawapan yang diberikan oleh seluruh roh sebelum roh ini ditiukan di dalam asad masing-masing yang telah Allah takdirkan, setiap mereka ini, waktu itu lagi Allah Ta'ala dah tahu dah Siapa di kalangan mereka yang benar-benar beriman Siapa di kalangan mereka yang kufur Tahu dah Lepas tu tu lagi Tahu dah Dan mana satu ahli neraka Yang ma'in muhid Artinya Allah Ta'ala tahu Setiap makhluk tu Yang diciptakan itu Dengan cara mendalam Tahu dah ha? Dia ni tahu Daripada mula sampai habis Sampai tahu tu. Ha? Waktu tu lagi Waktu tu lagi Allah Ta'ala dah tahu dah siapa di kalangan mereka yang benar-benar iman dan siapa di kalangan mereka yang mendustai iman mereka. Sebab itulah bila kita hidup di dunia, kita mengulangi ikrar kita. Eh? Yang dikatakan, Allah setubi Rabbikum, bukakah kamu Tuhan kamu? Ya, ya engkau Tuhan kami dan kami menyaksi. Maka bila roh ditiupkan ke dalam jasad, kita hidup dalam dunia ini, kita mengulangi saksi kita. Dengan mengatakan, Ashadu an la ilaha illallah. Aku yang bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Ha, maknanya kita pernah mengucap satu ketika dahulu sebelum roh ini ditiupkan dalam jasad. Artinya kita ni roh. Jasad tu datang kemudian. Dan jasad ini Allah, Allah Ta'ala bersumpah wa nafsi wa ma sawwaha demi roh. Nafs itu maksudnya roh. Demi diri. jasad. Ha? Jasad. Jadi kita adalah roh. Sebab itu apabila seorang itu meninggal dunia, jasadnya mati, hancur dimakan tanah. Tapi rohnya tetap disoal oleh malaikat muka dan nakir. Walaupun jasad hancur dah. Ha? Dah setahun hancur dah. Tapi soal dah tak habis Soal di alam barzah tak habis dah. Banyak dalam kitab-kitab ar-roh yang dikaryakan oleh Imam Ibn Qayyim al-Jawziyah. Kisah bagaimana mimpinya orang yang hidup dengan orang yang telah meninggal dunia melalui mimpi tersebut. Maka tahulah mereka apa yang berlaku di alam roh. Bolehkah berlaku mimpi orang yang hidup dengan orang yang yang mati ini? Boleh. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam surah Az-Zumar. Allah <tuh> yatawafa anfusahina mautiha. Wallati lam tamut fi manamiha. Wa yumsikullati'a qada 'alaiha al-maut wa yursilu ukhra ila ajali musamma Allah lah yang mencabut nyawa seseorang itu ketika dia mati dan Allah juga lah yang mencabut nyawa ataupun mengeluarkan roh seseorang itu ketika dia tidur dan tidak mati. Ha, artinya Allah yang mencabut nyawa seseorang itu ketika dia mati. Bila tiba ajalnya, rohnya dicabut. Diperintahkan malaikat maut cabut nyawa dia. Dan Allah juga yang mengatur, yang menguasai roh tadi. Qulir ruh min amri rabbi. Jawablah bahawa roh ini urusan Tuhan. Allah berkuasa apa ni, menguasai roh itu sendiri. Iaitu roh yang Allah keluarkan ketika dia tidur dan tidak mati. Artinya, ha, ketika dia duduk, duduk mendengar, tiba-tiba dia tertidur. Dia bukan nak tidur pun. Dia tertidur. Maka yang menjadikan orang tu tidur ialah Allah maksudnya dia dikeluarkan rohnya daripada jasadnya maka dia pun tertidur. Ha. Begitulah kisah Ashabul Kahfi. Allah Taala sebab fadarabna ala azanihim fil kahfis sinina adada. Fadarabna, maka kami yang tidurkan dia. Artinya, Ashabul Kahfi bila mereka ini ha, dengar sahaja Rom ha, nak menguasai, nak menangkap dan membunuh mereka lalu mereka pergi ha, diri wa izit tazal tumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi kata Allah disebabkan kamu tak menyan apa yang dibawa oleh Nabi Isa yang beriman kepada Allah ataupun ikut kembali kepada ajaran Rom maka lalu mereka memilih untuk beriman kepada Allah wa izit tazal tumuhum disebabkan kamu lari daripada mereka Rom datang nak tangkap mereka ni lalu wa izit tazal tumuhum wa ma ya'buduna illa Allah disebabkan kamu lari daripada mereka dan kamu tak nak menyembah melainkan hanya kepada Allah fa'u ilal kafi pergilah kamu ke gua tersebut yang syurlakum rabbukum mir rahmati pergi ke gua tersebut nescaya Allah akan berikan rahmat Allah akan limpahkan rahmat kepada limpahkan rahmat kepada kamu ha? lalu mereka pun pergilah ke gua tersebut untuk menyembunyikan diri bukan pergi untuk pergi tidur dia pergi ikan diri bukan pergi untuk pergi tidur dia pergi untuk menyelamatkan diri dia pergi tu selasi minggang Memang dia tak ada plan nak tidur pun. Ha, jadi, yang nak tidur dalam gua tu, kita. Ha, dengan bawa segala bantal, tika, atau Nak selamatkan diri. Dia pun tak tahu berapa lama dia akan duduk dalam gua tu. Tiba-tiba, nak selamatkan diri. Dia pun tak tahu berapa lama dia akan duduk dalam gua tu. Tiba-tiba, ketika mereka menyembunyikan diri, menyembunyikan diri dalam gua, tertidur mereka. Fadarabna ala adhanihim. Ha, maka kami tidurkan mereka dengan nyenyak. Fadara benar ni maksudnya, dia tidur, telinga dia pun tak dengar apa yang berlaku kat luar. Makna punyalah nyenyak. Ha, Fadara ala adhanihim fil kahfis sinina adadah. Tidur mereka dengan nyenyak dan gua tu, punyalah lama. Ha, tu maksud ustaz lah. Punyalah lama. Ertinya, dah datang sebenarnya nak sementara saja nak menyembunyikan diri. Tapi bila duduk dalam tu, tertidur. Dah tidur, berdengkurlah pula. Nanti ada ayat dia cerita macam ni kalau kamu menghampiri mereka kamu akan rasa gerun. Ha maksudnya tidur tu berdengkur. Bayangkan tidur dalam gua yang gelap. Ha dengan tidur dengan berdengkur lagi dengan bunyi gema tu, mau orang tak takut. Takut ha. Ha, Kan? Rupanya dengan cara tidur itu Allah merahmat. Ha kan. Dengan, maknanya Allah rahmatkan seorang tu dengan cara tidur. Jadi kalau ada yang belajar kuliah, tiba-tiba dia tertidur, bererti dia mendapat rahmat. Satu-satunya kuliah yang dibenarkan tidur. Kuliah lain ustaz tak tahu. Kuliah Ustaz tentan boleh tidur. Sebab, sebab Allah kata yang. Jadi boleh. Jadi tentan. Jadi, jadi Allah kata apa? Allah ya tawafah Allah ya tawafan fushahina ma'utihah. Allah lah yang mengeluarkan roh seorang itu ketika dia ketika dia mati wallati lam tamut fi dan Allah jugalah yang mengeluarkan roh seorang itu ketika dia tidur dan tidak mati semua tak berfungsi maka berlakulah pereputan dalam jasad semua urut rosak ha? dan roh ni dia berada di alam roh manakala orang tidur rohnya keluar tapi dalam badan ada roh lagi ha tu macam mana pernah ustaz kata bahawa ketika orang, di dinding belakang cahaya tu tapi pada masa cahaya tu datang daripada toshlat ustaz. Jadinya kalau kita tidur, roh tu keluar, roh tu dimasuk alam tapi dalam pada masa ini, roh yang sama ada dalam jasad kita yang menyebabkan jantung kita masih berfungsi, berjen, berdeg, jan, apa ni darah kita mengalir, bukan tidur saja berdegur lagi, ha, kan. Jadi keluarnya roh akan menyebabkan jasad apa ni organ dalam badan kita berfungsi dengan baik. Ha, itu tu beza roh keluar melalui tidur dengan roh keluar melalui mati. Ha, itu beza. Jadi, bila berlakunya ha, keluarnya roh kedua-duanya, itu di bawah kekuasaan Allah Ta'ala. Ada orang dia duduk, dia tak nak tidur tapi tertidur. Tapi di rumah dia cuba nak tidur, tak dapat tidur juga. Terkebil, kebil, terkebil, kebil, kejap buka tengok handphone tu, tidur balik, terkebil, kebil. Ha, kan? Dah macam-macam. Tak boleh tidur. Sampai pukul 3 pagi pun boleh tidur. Ha, kan? Menunjukkan bahawa Allah lah yang yang menidurkan dia. Ha, kalau kita ni duk banyak sangat fikir. Macam-macam fikir. Tak boleh tidur kita. Bukankah Allah yang menenangkan kita? Ha, jadi bila dah tenang, ha, dengan senang saja kita tidur. Dah tidur tu lama pula sampai telap subuh. Itu satu hal juga. Ha, kan? Kalau tuan-tuan nak tertidur pun, tak apa. Jadi ustaz mengajar, ustaz ha, kita tak kisah. Ha, jadi nak tidur boleh, tapi ustaz tak jamin tuan-tuan boleh bangun. Eh? Ha, jadi kalau tak boleh bangun, maksudnya matilah tuan-tuan dalam tidur. Jadi moralnya, jangan tidur masa ustaz mengajar. Takut-takut tak boleh bangun. Ha, kalau tak boleh bangun, apa hal? Ha, itu. Jadi balik-balik cerita tadi, maka melalui pengesahan itulah maka kita tahu apa yang berlaku di alam roh. Ha. Jadi itulah antaranya pertemuan ha, apa yang dikatakan antaranya ha, Rabiatul Adawiyah. Ha Rabiatul Adawiyah yang menceritakan tentang bagaimana keadaannya ha, setelah meninggal dunia. Ha lalu kawan dia kata, "Ya Rabi'ah." Bila dia nampak Rabi'ah ni dengan pakaian yang subur cantik dengan pakaian ha, pakaian daripada sutera tudung daripada sutera wahai rabiah bukankah ha, di manakah perginya kapan kain kapan yang kami kapankan sebab rabiah ni seorang yang begitu zuhud hidup dia zuhud ha? dia pesan pada kawan-kawannya kalau nak kapankan dia pakaikan dengan pakaian yang murah mana kain yang kasar lalu apa yang berlaku memang kawannya Kapankan kan Rabi'ah ni dengan kain yang kasar, kain yang murah. Tapi kawan dia mimpi Rabi'ah pakai pakaian sutera yang mahal. Mana pergi pakaian yang kami sediakan? Lalu Allah telah menggantikan dengan pakaian yang jauh lebih baik. Ha ni mimpi ni, nak kisah mimpi ni. Ha, roh dia akan cerita bak mimpi. Ha. Lalu Allah telah menggantikan satu ha, dengan kain yang lebih baik, dengan pemberian yang jauh lebih baik. Lalu bagaimana dengan keadaan kamu? Alhamdulillah Allah berikan ganjaran eh, yang ganjaran yang baik. Dan Rabi'ah ni kita tahu dia ni seorang guru besar. Eh? Dan dia anak murid dia pun seorang ulama besar, tokoh besar. Ni hebatnya Rabi'ah. Lalu kawannya pun berkata, ya "Rabi'ah, bagaimana dengan Abdah binti Kilab?" Abdah binti Kilab ni kawan kepada Rabi'ah. Lalu Rabi'ah kata, "Beruntung dia, beruntung dia." Ha, untung. Kenapa pula? Dia mendapat uh, ganjaran yang jauh lebih besar daripada Rabi'ah. Kawan dia tu, Abdah binti Kilab, Allah berikan nikmat jauh lagi tinggi daripada kedua kawan. Guru, hebat ni. Orang kenal dia, anak murid pun Tok Guru. Bukan dia Tok Guru je. Dia Tok Guru, anak murid. Abdah ni orang tak kenal pun. Orang tak kenal pun Abdah ni siapa. Kita pun tak tahu Abdah ni siapa. Tapi kata Rabi'ah, Abdah ni kedudukannya lebih tinggi daripada Rabi'ah. Lalu kenapa jadi begitu? Allah uji dia dengan kesusahan. Allah uji dengan kesusahan, maka Allah gantikan kesusahan tadi dengan nikmat yang jauh lebih baik. Nampak? Jadi nikmat sebab tu kita bila kita tak boleh ukur seseorang itu apa yang kita lihat di mata, tak boleh. Hakikatnya yang boleh meninya yang boleh menilainya ialah Allah. yang kita baca kisah Rabi'ah dalam apa yang tertulis di dalam kitab Ar-Ruh oleh Imam Ibn Al-Jawziyah. Betapa kerdilnya kita ni. Kecil sangat. Kita rasa banyak dah jasa. Banyak dah usaha kita buat ni. Tapi tak. Di sisi Allah lain. Dan sebab itulah Syekh Mutawali Syahrawi. Ketika beliau mengajar. Syekh Mutawali Syahrawi meninggal dalam tahun tahun awal 2000. Dalam ketika tu Ustaz kat sana lah kita pun masa mula sampai sana pun kita pun tak kenal sangat Syekh Mutawalli Syarawi ni kan dia kita sampai pun dia dah tua sangat kan dia ceramah pun bila dia ceramah pun kita tak faham sebab dia cakap Arab Mesir mana kita faham kan dia cakap yang kalau macam kita pergi uh, dengar saja dia, macam dia cakap kelat pekat ataupun cakap terganu ataupun cakap kedah kita duduk depan dia termenung dia kebe-kebe apa benda Syekh ni cakap tak faham uh, kan Deadly ni bila kita tengok balik YouTube baru oh, kita faham oh dah hebat ha, kan bila kita dah faham ha, masa tu tak faham kalau ada kitab pun boleh faham ha, kan maksudnya punyalah pekat bahasa amiah ni kan sampailah beliau meninggal dan bagaimana hebat dia lepas kita tengok YouTube tu oh baru baru hebatlah Syekh Mutawalli Syarawi ni Syekh Mutawalli Syarawi ni dia mengajar lepas Jumaat orang penuh Ha, kat mata Jumaat dia cuti. Jadi penuh orang. Eh? Penuh. Penuh dia. Mana nak cakap? Ha? Masjid tu memang penuh. Kalau, kalau dia mengajar tu memang penuh lah. Mesir ni pertama penduduk Jepang. Oh, memang penuh lah. Jadi Syed Mutawali dan TV pun tengok waktu tu memang kalau dia mengajar memang penuh lah. Kan? Sebab bila dia menafsirkan ayat tu, macam seolah ayat tu hidup. Dan Syed Mutawali, Mutawali Syarawi ni kalau dia mentah memang penuh. Orang duduk berhempit-hempit sebab nak dengar cerita dia. Ha. Dan memang kadang-kadang apa yang dia sampai tu tak ada dalam tafsir-tafsir yang lain. Sebab dia guna approach tu berbeza-beza. Jadi Syekh Mutawali Syarawi ni bila dia mengajar satu yang masuk kerja tetapi dia masuk kerja tetapi dia mesti cuti jadi orang tunggu lagi. Sampailah habis dia mengajar tu orang pun berpusu-pusu balik. Berpusu-pusu nak balik. Dan waktu ketika dia nak balik, kereta dia tak tak lepas nak keluar. Punyalah ramai. Punyalah ramai. Kereta dia tak boleh nak keluar. Lalu bila orang nampak Syekh Mutawali Syarawi ni ha, nak keluar, tak boleh nak keluar sebab orang terlalu ramai, kereta dia nak, nak keluar tak boleh. Lalu jemaah angkat kereta dia. Bukan angkat dia, angkat kereta. Ha, kau ada, angkat kereta. Ha, angkat kereta dia, angkat alih dia. Lepas tu baru dia boleh keluar. Lalu anak dia pun Syekh Mutawalli Syarawi tunggu lah. Tunggu di rumah, tunggu, tunggu. Kenapa ayah dia tak sampai? Tak sampai, sampai. Tunggu, tunggu, Kenapa ayah dia tak sampai? Tak sampai, sampai. Tunggu, tunggu, tunggu. Tak sampai, tunggu, tunggu. Tak sampai, sampai. Lalu anak dia rasa tak sedar hati. Mana pula pergi? Sampai, sampai. Lalu anak dia rasa tak sedar hati. Mana pula pergi? Bapak dia dah lah orang tua. Tak aksiden ke? Sakit jantung ke? Pergi ke? ke masjid tempat ayah dia mengajar. Pergi, masjid dah kosong, dah lengang. Adalah Tok Siak yang sedang bersihkan sikit masjid dia. Dia kata, nampak ayah tak? Dia kata, ayah dah balik lama dah. Ih, tak sampai ni, tak mungkin tak sampai. Lalu dia pun menyusur balik. Daripada masjid ni, barangkali ayah ikut jalan ni, jalan. Tiba-tiba, mesin ni dia banyak syah. Syah ni dia, apartment dia banyak. Dan kadang-kadang pada apartment tu ada surau-surau bawah apartment. Ni mesin lah. Eh? Lalu dia lalu dia ter, dia ternampak kelibat kereta ayah dia. Ada. Dia pun pergi. Eh, ha? pergi tengok kelibat kereta ada ayah tak ada. Lalu dia terdengar ada orang sedang cuci. Mungkin tok Siak lah tengah cuci surau apa ni. Ha, bila air dekat surau tu dia nak tanya lah. Kok-kok nampak ayah dia mana tahu solat dua rakaat ke. Ha. Tapi tak adalah nak buruk sangka jumpa mak janda kat situ tak ada kan dalam cerita pun tak ada ha, kan dia pun pergilah Eh, pergi kat sana nak tanya. ah ha, Tok Siak tu kot-kot nampak ayah ke. Bila dia masuk kat situ, rupa yang mencuci ayah dia. Syekh Mutawali Syarawi seorang ulama besar ni, dia tengah cuci tandas. Lalu dia kata, ayah buat apa ni? Ayah buat apa? Lalu Syekh Mutawali Syarawi kata, ketika tadi, tadi ni kata, ketika ayah nak balik, nak balik Ha, tadi bila ayah nak keluar daripada kereta Tak boleh orang terlalu ramai Lalu orang angkat kereta ayah ha, Bila ayah Orang angkat ni semua ramai-ramai Angkat kereta ayah ni Ayah dalam kereta tu Kereta ayah diangkat Ayah ada rasa bangga sikit Dia kalau tak cakap pun Bukan orang tahu ha, Kita sikit-sikit semua viral Orang tak tahu Jadi tahu kan viral Kau ada ada. Kita dia tak tazkiyatun nafs. Tazkiyatun nafs iaitu mencuci hati ataupun mencuci jiwa, mencuci roh. Cuci roh ni roh ni